Uhud. Ke Uhud. Ke Uhud. Ya ni Bukit Jabal. Jabal Patah, pemanah, tempat pemanah. Jemaah boleh rapat ke tiang eh? Tak ada tanda susu ke Bu Hamzah. Oh, tak ada. Ambil, ambil. Dengar, dengar. Kucing kurma. Kat ni lah ladang lah. Tak banyak pun. Pokok kurma tu dia kurma. Ada atas. Kurma, tak pernah tengok kurma. Macam pokok kelapa sawit. Megama. Ada tak ni komik? Oh, jangan.